Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys. Okay, so hari ni kita nak masak jantung pisang tumis. Okay, nak dengan cerita kan, Along Cik Isla dia pergi kebun. Lepas tu dia tak ada balik jantung pisang. So kita nak buat apa? Kita masak lah. Okay, so mula-mula kita bersihkanlah dulu kita punya jantung pisang tu. Kita buang bahagian, orang kata apa, dia punya kelopak-kelopak yang keras tu. Kita ambil kelopak yang lembut saja yang boleh dimakan. Lepas tu kita rebus seketika. Kita rebus tu bukan sebab apa, sebab kita nak buang dia punya getah-getah tu kan. Ha. So bila kita dah rebus, kita angkat kita punya jantung pisang tu. Lepas tu kita potong kecil-kecil. Ikut sekampol nak potong macam mana pun, ha, mengikut keselesaan dan macam cita rasa hampal lah. Okey, selepas itu kita panaskan minyak dan kita masukkan bahan-bahan tumisan. Dalam bahan-bahan tumisan ni Cik Isla letak bawang merah. Lepas tu ada bawang putih, ada halia sikit. Lepas tu ada cili besar, hijau dan merah. Dan juga cili padi yang pedas-pedas sikit tu kan. Kita tumis seketika, tumis biar layu sikit. Lepas tu kita boleh masukkan 3 serbuk perasa kita, iaitu Cik Isla letak ajinomoto sikit. Lepas Cik Isla letak garam dan juga gula sikit. Okey, kalau garam tu, kalau kat rumah hampa ada macam kecap sotong, hampa masuklah garam tu sikit, buat masuk kecap sotong tau. Tapi disebabkan hari ni Cik Isla tak ada kecap sotong, so Cik Isla tak bubuh lah. Cik Is masukkan garam sikit lah kan, biar lebih sikit lah bagi rasa masin tu. Okey, so selepas kita punya bahan tumisan tu dah ready, kita masukkan kita punya batang pisang yang telah kita rebus mula-mula tadi tu kan. Kita just kacau saja. Lepas tu hampa rasa lah sikit kan dia punya, bila orang kata apa, dah lama sikit tu hampa rasa lah sikit rasa dia macam mana. Lepas tu hampa pandai lah alter kan. Ish, apalah yang aku duk cakap ni, terbelit-belit lidah aku. Almaklum lah, baru bangun tidur. Geng, ha, kat sini Cik Is nak minta maaf sangat-sangat sebab apa tau. Time Cik Is, okay, Cik Is ada buat masuk serbuk cili, cabai siam tu yang Cik Is blender buat serbuk sendiri. Cik Is buat masuk dalam 2 camca. Cik Is record sebenarnya. Tapi, Cik Is tak tekan rakam. Ya Allah, aku rasa macam sedih dan kecewa juga lah kat situ. Tapi adalah Cik Is tulis kat sini kan, hampa jangan lupa buat masuk serbuk cili tu sikit, nak bagi warna dia macam merah-merah sikit lah. Tu dah hampa tengok tu. Dan part ni sebenarnya adik Cik Is yang tolong rakam. So hampa boleh nampak lah Cik Is punya tangan yang gebu-gebus tu. So itu saja untuk kali ini. Terima kasih sebab menonton. Dan jangan lupa subscribe, like and share.